Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Oke ya. Oke, sekarang kita berada di subtopik terakhir di bab 6 yaitu 6.4 kesan zaman darurat terhadap negara kita. Oke, darurat ini 12 tahun lah. Oke, 12 tahun. Oke, dalam Melayu pada masa itu. Jadi 12 tahun tuh kira lama juga lah. Oke ya. Ah, lama betul 12 tahun. Ya. Right. Jadi darurat ini memberikan kesan jangka panjang terhadap negara kita dari aspek politik dan juga sosioekonomi, politik, sosial dan ekonomi. Oke. Tapi yang bagusnya peristiwa darurat ini mempercepatkan usaha ke arah kemerdekaan. Oke, mari kita tengok satu persatu. Oke, pertama kesan daripada aspek politik. Oke ya. Oke, yang pertama yaitu peningkatan jumlah warga negara. Oke ya. Jadi sebab zaman darurat British kan offer kan siapa-siapa yang mau jadi warga negara tanah Melayu pada masa itu. Oke ya, jadi 1,2 juta orang Cina dan 180.000 orang India menjadi warga negara Persekutuan Tanah Melayu. Oke, ini kelonggaran syarat ini menunjukkan pengorbanan orang Melayu terhadap kaum lain bagi mewujudkan perpaduan rakyat. Oke, kalau itulah caranya supaya kita bersatu padu melawan komunis kan. Apa salahnya kan? Orang Melayu pun jenis yang open juga. Oke, tidaklah orang Melayu dibenci sangat dengan orang Cina, orang India kan. Oke, jadi itu salah satu kesannya. Dan yang kedua yaitu penubuhan Malayan Chinese Association. Ini parti politik orang Cina yang diketuai oleh Tan Cheng Lock. Alright. Jadi mereka menumbuhkan parti politik dan bekerja sama dengan British. Ini sebagai bilang orang sebagai bukti lah bahwa bukan semua orang Cina menyokong komunis. Sebab asal komunisnya dikaitkan dengan orang Cina pada masa itu kan, majoriti orang Cina yang menyokong. So, memang dari China kan itu komunis itu disebarkan. Jadi penubuhan MCA ini bagus sebagai parti politik dan ahli mereka sampai ramai 250.000 orang. Jadi British suka lah dengan MCA ini. Melalui MCA mereka dapat menarik sokongan daripada orang Cina untuk melawan komunis. Right, seterusnya yaitu mempercepatkan kemerdekaan. British sedar pihaknya tidak boleh menamakan darurat melalui strategi ketenteraan semata-mata. Darurat menjadi faktor yang mendorong British bersedia untuk mempercepat kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu. Jadi sezaman darurat inilah parti perikatan terbentuk. Apa tu UMNO, MCA dan MIC. Parti Melayu, Cina dan India bersatu padu dan British yakin bahwa mereka boleh beri kemerdekaan kepada negara. Mereka yakin tiga parti politik ini boleh bersatu dan menjaga negara. Sebenarnya British ni dorang peduli bukannya pasal apa ni kan. Dorang mau negara tanah Melayu ni aman. So dorang punya kepentingan ekonomi. Kalau negara huru-hara macam mana kan? Rugilah kan. Lumbung biji timah, getah kan. Rugilah British kan. Right? Jadi zaman darurat ini mereka mau mempercepatkan kemerdekaan. Seterusnya dari segi aspek sosioekonomi, sosial dan ekonomi. Pertama yaitu meningkatkan kos perbelanjaan. Berapa juta? 250.000 hingga 300.000 dolar pada masa itu habis sehari. Ruginya kan darurat kan 10 juta sebulan. 120 juta setahun. Bayangkan 12 tahun. Nah, berapa ratus juta kan. Habis duit pada masa itu kan. Sangat rugilah, banyak duit habis. Ketenteraan mau kasih makan lagi yang penduduk kampung baru kan, bayar lagi polis, tentera yang semakin ramai. Jadi itu salah kos perbelanjaan. Macam sekarang kita PKP kan, satu hari berapa bilion rugi. Macam tahun lepas berapa Perdana Menteri cakap 2,3 bilion sehari negara kita rugi dari segi ekonomi. Sehari 2,3 bilion. Tahu gak 2,3 bilion itu boleh buat berapa hospital? Boleh buat berapa ratus sekolah. Banyaknya tuh. Right? Dan seterusnya menyebabkan penderitaan dan kesengsaraan hidup rakyat. Ini tidak payah ceritalah, kamu tahulah. Orang tak boleh bekerja, tak boleh berniaga, pergi kerja takut ditembak oleh komunis, dibunuh oleh komunis. Kan bahaya kan. Sikit-sikit sana ada sekatan, roadblock sana sini disuruh minta tunjuk IC. Sekarang kita ni roadblock PKP ni pun kita sudah stres. Bayangkan lagi roadblock yang di mana-mana tempat ada roadblock, mana-mana tempat dibagar. Sebab ancaman komunis. Ini gambarnya ni ya. Petugas memeriksa. Dan dorang juga buat roadblock. Seterusnya merenggangkan hubungan antara kaum. Jadi banyak kampung baru dibuat. Orang buat kampung baru untuk bina pertempatan untuk orang Cina, orang Melayu kan. Orang Cina terutamanya, orang Cina dikumpulkan dalam satu tempat kan. Jadi orang Cina berkumpul dengan orang Cina, orang India dengan India. Orang Melayu di kampung-kampung. Jadi hubungan antara kaum tu makin renggang lah. And then
Orang Melayu, orang Cina berada di kawasan Bandar Baru, Kampung Baru. Akhirnya berkembang jadi Bandar Baru. Orang Melayu tetap di kampung saja. Oke, dan serba kekurangan. Jadi beza taraf hidup juga situ, oke. Itu sebabnya, oke, hubungan kaum renggang pada masa itu. Dan jumlah korban zaman darurat, banyak yang mati, ya. Ini dapat cerita lah, namanya perang kan, ya. Oke, and then eh, penamatan darurat, oke. Lepas itu darurat ditamatkan, oke. Tapi itulah 12 tahun tuh banyaklah nyawa terkorban, kemusnahan harta benda, oke, banyak kesengsaraan, oke, kematian. Jadi darurat ditamatkan pada 13 Julai 1960, oke, selepas 12 tahun baru dia tamat. Right? Jadi kesimpulannya, oke, darurat ini memberi kesan kepada politik kita, memberi kesan kepada, oke, uh, kita punya sosial, oke ya, orang hidup zaman itu. Tapi kalau kalau konteks sekarang kita, kesannya yang sampai sekarang masih nampak dari darurat ini itu apa? Penduduk berbagai kaum lah. Oke, di Malaysia ramai orang Cina, ramai orang India kan, tidak heran lah. Oke, itu salah satu kesan yang masih kekal sampai sekarang. Tapi kalau yang penderitaan, kesengsaraan itu lama sudah tiada sudah. Oke, majoriti orang yang hidup zaman darurat nih mereka sudah meninggal dunia. Tiada sudah ada orang sekarang kan. Oke, yang ada pun sekarang pun mungkin sudah tua. Tapi masih ramai ya, masih hidup. Ramai yang lagi yang boleh ceritakan kenangan, kesengsaraan zaman darurat ini. Alright, oke. Siapa yang boleh cerita? Tun Mahathir lah. Tun Mahathir kan hidup zaman tuh. Oke ya. Mereka sempat hidup zaman darurat tuh kan. Ya, orang yang lahir tahun 40-an, 50-an, masa itu mereka masih muda lagi, remaja lagi. Mereka hidup, mereka rasa kesusahan zaman itu. Jadi kita ini hidup zaman modern ini serba maju sekarang kita tidak rasa lah zaman itu. Jadi oke, kita doalah semoga negara kita tidak sekali lagi mengalami keadaan macam itu. Oke, cukuplah sekarang nih kita nih darurat kesehatan nih kan, PKP gara-gara COVID nih pun sudah menderita. Oke, janganlah ada darurat keselamatan, janganlah ada perang di negara kita. Oke, rusuhan kaum jangan ada lagi. Oke, kita doakanlah. Oke, sama-sama kita jaga negara kita ini supaya sentiasa kekal aman dan makmur. Oke, dan sekarang ini kita doakanlah semoga, oke, COVID ini cepat settle, dan kita dapat kembali hidup normal seperti dulu, ya, seperti sebelum, sebelum March 2020, ya. Sampai situ ya kita hidup normal kan, lepas itu PKP, mau 2 tahun sudah nih begini. Entahlah Bu, sama-sama lah kita doa ya. Ya, alright, itu saja. Selamat mengulang kaji, good luck for your SPM. Cikgu doakan kamu semua berjaya dalam SPM, dan kekal selamat. Semoga kita semua terhindar daripada COVID-19. Itu saja. Selamat mengulang kaji. Take care. Bye bye. Love you.